Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersama saya Ustaz Aizil dalam channel Jafar Zakir. Pada hari ini saya nak tunjukkan bagaimana pelajar-pelajar saya, murid tahun 2 belajar menyebut ma ismuka dan ma ismuki. Selepas itu mereka diuji dengan persoalan ataupun soalan ma ismuka dan ma ismuki. Lalu mereka menjawab ismi, lepas itu mereka sebut nama mereka. Okey, terlihat bagaimana murid-murid tahun 2 menjawab soalan ma ismuka dan ma ismuki. Jom kita layan anak-anak murid saya. Ma ismuki? Ma ismuki? Ismi Wan Amelia. Ma ismuka? Ismi Fahim. Ma ismuka? Ma ismuki? Ismi Puterina Umaira. Ma ismuka? Ismi Darren. Ma ismuka? Ismi Muhammad Syami. Ma ismuki? Ma ismuki? Ma ismuka? Ismi. Ma ismuka? Ismi Rani. Ma ismuki? Ma ismuki? Ismi Nur Amelia. Ma ismuka?